Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera anak-anak murid cikgu sekalian. Dalam video ini cikgu akan uh, teruskan pembelajaran kita dalam subtopik 2.1 persamaan dan ketaksamaan kuadratik. Jadi cikgu akan fokus untuk ketaksamaan kuadratik mencari julat nilai x bagi sesuatu ketaksamaan kuadratik. Ha itu kita dah tengok uh, satu kaedah iaitu kaedah graf. Jadi dalam video ini cikgu akan teruskan untuk kaedah nombor 2 iaitu uh, kaedah garis nombor dan yang terakhir iaitu kaedah jadual. Nah, itu kita dah settle untuk kaedah lakaran graf. Hari ini cikgu akan mengajar untuk kaedah garis nombor dan diikuti dengan kaedah jadual. Okey, yang pertama untuk kaedah garis nombor. Apa-apa pun kita kena bentuk persamaan uh, kuadratik bentuk am. Hari itu kita dah uh, belajar dalam bentuk am, kita kena tulis AX kuasa 2 plus BX plus C sama dengan kosong. Jadi sama juga macam kaedah lakaran graf hari tu kena bentuk dalam uh, bentuk arm. Okey kita tengok contoh yang pertama untuk kaedah garis nombor. Step yang pertama awak perlu bentuk persamaan dalam bentuk arm. Jadi kamu kena uh, transform equation atau kertas sama yang dia bagi dalam bentuk arm. Kita perlu pindahkan negatif 2 ke sebelah kiri. Kita akan dapat positif 2. Jadi sampai Uh, step itu iaitu yang inilah kita tengok kita perlu faktorkan ataupun kita perlu cari punca macam mana nak cari punca uh, kamu boleh faktorkan ataupun kamu boleh guna penyempurnaan kuasa dua atau kamu boleh guna rumus kuadratik mana-mana satu yang penting kamu dapat jawapan untuk memudahkan kamu kamu boleh tekan saja Calculator dan kamu akan dapat nilai puncanya adalah X sama dengan 1 per 3 Dan X sama dengan 2 Dan kamu masukkan Kamu tulis dalam bentuk pemfaktoran lah Macam mana cikgu ajar hari tu Kita masukkan dalam bracket Kita kena tukar tanda Kita akan dapat 3X tolak 1 X tolak 2 Lebih kecil daripada kosong Untuk kaedah garis nombor Nama pun garis nombor So kita kena bina satu garis nombor. Kita tengok dekat sini. Seperti contoh yang cikgu bagi. Kamu buat dulu garis nombor yang kosong dan kamu letak uh, punca kamu uh, di satu tempat mengikut tertib menaiklah. Dua lebih besar daripada satu per tiga sebab tu kita letak dua dekat sini. Dan satu per tiga dekat situ. Okey. Settle yang pertama. Yang kedua, untuk kaedah garis nombor kita kena ada titik ujian. So, titik ujian ni apa? Titik ujian ni nilai X yang memenuhi sesuatu ketaksamaan. Rantau ketaksamaan. Contoh, kita ada dua dekat sini. Kita dah belajar minggu lepas, cikgu pun dah buat ulang kaji. Kalau ke kanan, dia akan lebih besar. Jadi kat sini X lebih besar daripada dua kat kawasan sini. Dan kita tengok punca yang satu per tiga ini. Cikgu buat satu garis. Kalau ke kiri, minggu lepas kita dah ulang kaji. Kalau ke kiri, lebih kecil. So, X lebih kecil daripada 1 per 3. So, untuk dapatkan titik ujian, kita kena ambil satu nilai X. Ataupun satu nilai yang memenuhi kawasan tersebut. Kita ambil dekat sini. Yang pertama, titik ujian yang pertama adalah 1 per 4. Kita tengok. 1 per 4, kita boleh ambil 1 per 4 sebab kita nak tengok kawasan dekat sini. Okey, yang seterusnya uh, titik ujian di kawasan tengah ini antara 1/3 dengan 2. Kita boleh ambil apa-apa sahaja nilai dan dekat sini kita ambil 1. Dan last sekali x lebih besar daripada 2, kita ambil nilai x sama dengan 3 lah sebab 3 lebih besar daripada 2. Okey. Cikgu boleh ke ambil titik yang lain asalkan memenuhi kawasan tersebut? Boleh jawapannya Contoh kamu nak ambil X lebih besar daripada 2 ni Nilai X sama dengan 4, 5, 6 dan sebagainya Boleh uh, Asalkan nanti kamu masukkan dalam uh, Persamaan kuadratik itu uh, Dapat nilai yang betul uh, Boleh lah Kalau kamu ambil nilai yang salah uh, Tak memenuhi ketak itu uh, Nanti kamu kena check balik jawapan kamu supaya uh, Tak adalah error-error yang kamu buat Semasa pengiraan Okey, step yang seterusnya. Kamu masukkan nilai titik ujian yang kamu ambil tadi dalam ketaksamaan yang kamu dah bina tadi. Okey, masukkan. 3 darab 1 per 4, kamu akan dapat 3 per... Kamu akan dapat 3 per 4 dekat sini. Okey, kita masukkan dulu uh, nilai... 3 per 4 tolak 1 darab 1 per 4 tolak 2 dalam kalkulator dan kamu akan dapat nilai. Kamu kena tengok nilai tu positif ke negatif. Okey. Kamu akan dapat dekat sini jawapan dia adalah 7 per 16. So kamu kena calculate satu-satu yang dalam bracket ni dan darab akan dapat 7 per 16. So 7 per 16 nilai dia adalah lebih besar daripada kosong. Hmm. Jadi kamu masukkan kalkulator dengan betul. Buka bracket 3 per 4 tolak 1. Tutup bracket. Buka bracket lagi satu, satu per tolak dua dan kamu akan dapat tujuh per enam belas iaitu lebih besar daripada kosong. Dan kamu ulang step yang sama, masukkan X sama dengan satu ini dalam ketaksamaan ini dan kamu akan dapat uh, tiga. darab satu, kamu akan dapat tiga lah. Tiga tolak satu, darab satu tolak dua. So, kamu akan dapat nilai negatif iaitu lebih kecil daripada kosong. Dan last sekali, kamu kena masukkan X sama dengan tiga ini dalam kertas samaan dan kamu akan dapat satu nilai di mana nilai dia akan uh, 3 darab 3 berapa? 3 darab 3, 9. 9 tolak 1 darab 3 tolak 2 kamu akan dapat nilai positif. Okey. Dekat sini sebagai panduan kita untuk memilih mana satu kawasan yang kita nak. Okey. Kalau minggu lepas cikgu cakap kalau dalam graf bahagian atas kan positif. So kalau positif y lebih besar daripada kosong. Kalau negatif y lebih kecil daripada y lebih kecil daripada kosong. Okey. Macam mana nak pilih yang mana satu a uh, ketaksamaan yang kita perlu pilih cikgu? Uh, kita kena tengok soalan dekat soalan sama ada yang ini ke kita nak ambil yang positif ataupun kita nak ambil yang ini julat yang ini. Yang kuning atau yang hijau kita kena tengok soalan tengok soalan Soalan cakap lebih kecil daripada kosong. So lebih kecil daripada kosong adalah tempat negatif. Jadi jawapan kita untuk nilai julat itu adalah X lebih besar daripada 1 per 3 dan yes, X lebih kecil daripada 2. Kita kena tengok yang bahagian bawah sebab kita nak nilai X. Kita nak tengok julat nilai X. So kita kena ambil X lebih besar daripada 1 per 3 dan lebih kecil daripada 2. Jadi kalau lebih besar daripada kosong, maksudnya positif. Positif kita ambillah yang positif sign. Tapi sekarang soalan adalah negatif. Ataupun lebih kecil daripada kosong, menandakan ini adalah negatif.